Minggu ni je dah 2 kali tau you buat I macam gini. I tengah busy sekarang. I call you back. I love it. Well, let's lepak. Brian bakal suami I. Manusia jenis inilah yang abah benci. Kalau kamu balik sini, jangan lupa bawakan mak oleh-oleh. Mak, lebih daripada oleh-oleh, Mak. Fir ada hadiah besar. Special sangat untuk Mak. Surprise! Halo, Abang. Halo, Mama. Apa khabar? Bila hati gembira, balikkan rasa cinta. Baik-baik saja, usahlah duka. Sayang-sayang saja, satu cinta. Jadikanlah cerita satu cinta. Pasti memang adanya satu cinta. Pasti memang adanya. Yang pertama. Wah, Fir, besar hadiah kau bawa dari China. Let me start first. Hi, I'm Brian, Firman's brother-in-law. Hi, Brian. My name is Lele. Lele. Dia macam familiar tapi mana Have we met? Bang, abang cakap lah bang. Apa yang abang nak cakap dengan Firman? Yang awak duduk tu cakap lah. Tadi awak sibuk nak bercakap. Apa susah saya pula? Awak lah yang tanya sama dia. Cakap lah, jangan macam sonjol. Aduh. Iyalah. Fir. Dah berapa lama kau kenal dengan si Lala ni? Lele lah, Tok. Ha? Fir dah kenal dia semenjak mula-mula Fir kat Shanghai, bah. Dah 3 tahun. Dah 3 tahun? Ui, lama tu. Bagus. Orang tu tak cakap dengan dia. Jangan dia kata bagus. Aduh, sakitlah. Iyalah. Ih. Fir. Dia ni asal mana? Mak bapak dia ni tak marah ke kau bawa balik ke Singapura ni? Mestilah dia asal dari China tu. Lele ni sebatang kara je, bah. Dia dibesarkan oleh keluarga angkat dia kat China tu. Sejak dia kecil lagi. Mak angkat dia pula dah meninggal 4 tahun lepas. Kat Shanghai tu dia tinggal seorang je, bah. No family at all. Oh, that's so sad. Tak adalah buat aku tengok dia sedih, dia manjang. Daripada tadi dia datang kat sini tersengih-sengih macam kerang busuk. Mak, happy ni memang macam ni, Mak. Right, darling? I was saying, you always smiling. Haha, hihi, huhu. Always happy. Right, darling? Yes，每个人都觉得我快乐的太过分，觉得我有点讨厌。只有你不会觉得我厌烦。You make me happy, Fifi 啊，Fifi。 Aku macam pernah nampak dia lah, Fir. Sudahlah. Dia datang sini sebagai pelancong. Yang kita sibuk nak tanya dia lebih-lebih itu apa hal? Dah, perut ni pun dah lapar. Jom kita makan. Mak, Abah. Fir nak buat pengumuman sikit. Sebenarnya Happy datang sini bukan untuk melancong. Dia nak tinggal sini terus. Ha? Fir dah melamar Happy. Kita nak kahwin. Yes，nak kahwin。 Ma. Biar si handphone. Mak, are you okay, Mak? Mama, tak umi sama. 吓死我了！ Mak kesian Fir, Mak. Balik jauh-jauh. Dah lama tak jumpa. Mak nak pisah-pisah lah pula. Firman, kau tahu tak? Anak orang semua pergi keluar negara, bawa baliknya kristal, bawa baliknya sutra. Kau bawa balik itik daripada Shanghai. Kau tahu tak? Kan dia cakap berdosa kalau gelak orang macam tu. Atuk pun suka panggil orang putih Hep. Ini dua beradik, banyak mulut Abang, duduk sana. Tipu pula dia ni. Cepat. Mak.
Fir pun tak sangka yang Fir boleh tersangkut dengan PRC ni, Mak. Tapi si Lele ni, Mak, dia ni special sangat, Mak. Fir tak pernah jumpa perempuan macam dia ni, Mak. Memanglah kau tak jumpa perempuan macam dia tu. Dia tu daripada mana? Daripada China. Budaya dia lain, bangsa dia lain. Itu yang buat Lele ni istimewa, Mak. Walaupun kadang-kadang Fir pun sendiri tak faham apa yang dia cakap. Tapi Fir jatuh cinta kat dia, Mak. Sebab hati budi dia, keikhlasan dia. Fifi 啊 ，I don't understand you speak what， 可是我好感动。 That's the sweetest thing I've ever heard you say, Firman. Nampaknya bertambahlah satu lagi orang asing dalam keluarga kita ni. Fir, Abah faham bila orang muda ni bercinta. Tapi kau sama Lele ni kena faham juga perasaan dan hati orang tua-tua macam mak kau ni. Abah mahu engkau dengan Lele ni jangan tergopoh gapa nak kahwin. Bagilah Lele ni masa untuk dia sesuaikan diri dengan budaya kita. Belajar agama dulu. Bah, Brian dengan Mel dulu 6 bulan terus dah kahwin. Fir dah kenal si Lele ni 3 tahun, bah. Why are we in the spotlight? Because you're a good example. Dia penat untuk belajar bahasa Melayu dan adat budaya kita. Fir cuma harap Abah dan Mak dan lain-lain akan tolong Fir untuk bantu Fir membimbing dia. Apa kata sebagai permulaan, kita kenalkan dia dengan makanan Melayu. Fir, kau pun dah lama kan tak makan masakan mak kan? Come, Lily, we eat, okay? Abba, please eat. Amma, please eat. Big sister, please eat. Small sister, please eat. Everybody, please eat. 爸，最好的肉通常是留给一家之主的。 Bah, ikut adat kampung Lele, bahagian daging paling sedap akan dibagikan pada ketua keluarga. Very good. Wow, so yummy. Wow, is Lele drink before one of the best soup. Ini tak boleh buat majlis ni. Very good. 一点都不辣，太好喝了。 Hey Fir, kau dah bertahun kawan dengan dia, kau tak ajar dia adab makan ke? Kak Liz. Makanlah semua. Makan-makan. Apa tengok aja. Makan. Dah. Mari makan. Nah, Lid. Kan? Itulah. First day je masuk kerja, nampak dia kat hotel lobby. Dalam hati, Amoy ni macam dah nampak je. I see him, I think. Loot man. China girl. 1 week, he call me PRC. So cute, Fifi, ya. Nama sedap aku bagi pergi kucing ni pula. So you finished school already? Yes, I finish study in Shanghai. I working massage. What is massage? Tukang urut. Urut kaki. Foot reflexology. Foot reflexologist. Well, that requires skills. Well, if I ever need a reflexologist, I'll let you know. But right now, we're in need of an IT specialist. What? IT specialist? Kita tengah cari IT specialist yang ada background in finance. Yeah, the position's part-time, but we're looking for someone permanent to fill it.
Kalau kau ada kawan yang sesuai, please refer to us. Oh, okey. Boleh. Aha. Jadi si Lele ni yang selalu... Lele lah, Tok. Alah, Atuk susahlah nak sebut nama dia. Apa tu? Lela. Lela. Ha. Betul bah, Lela. Tak apa bah, Fir faham. Fir pun makan masa 1 bulan bah nak sebut Lela je. So you don't have any English name? My Chinese friend at school all have English name. English name，我怎么没想过呢？ So, Lela ni kalau translate bahasa English ada makna ke?有，my name have a English meaning。 Oh, really? What does Lele mean in English? 乐乐，乐乐 means happy。My name is Happy. Everybody call me Happy. Hey, Lali, are you sure you want everyone to call you Happy? Yes, it's a perfect. My name is Lele. I am happy. My name is Happy. Engkau yang happy, aku tak happy. So, Happy, tonight where are you going to stay? Happy stay here. Boleh lah, Mak. Malam ni kau betul-betul bagi surprise pada Mak dan Abah, Fir. Habis dia nak tinggal mana? Yang kau gatal bawa dekat sini apa pasal? Kan Fir dah cakap tadi. Dia tu sebatang kara kat Shanghai. Lagipun, Fir nak kahwin dengan dia apa? Takkan Fir nak tinggalkan dia kat sana? Mak. Bolehlah, Mak. Kau suka hati kau lah. Kau kena besar panjang. Dah tahu baik buruk semua. Kau apa nak minta restu dengan aku? Sondol aja lah. Lagi satu aku nak pesan dengan kau. Bagi tahu dekat dia, jangan dia pandai nak panggil aku mak. Aku tak setuju. Dah Fir, ni pun dah malam. Malam ni, biar Happy tidur kat rumah ni. Dia boleh pakai bilik lama melati tu. Tapi esok, kau mesti usaha cari tempat lain. Faham tu? Dah lah, Abang nak masuk dalam tengok mak kau tu. Kau tengoklah. Korang yang kasih dia marah, Abang juga yang susah. Hei. Fifi, why is Amma angry? Is Amma don't like me? Mak heart pain. Her son give her so many surprise tonight until Mak heart pain. Happy, you don't worry, okay? Mak is okay. She go and prepare your room. Don't worry, okay? Hana, honey. Cepatlah. Mami dah lambat ni. Cepat keluar pakai stokin. Ni macam tortis satu-satu ni. Cepatlah. Ya. Dia. Ya Allah, dia ni. Bangunlah. Ada pergi kerja ni. Apa you buat semalam ni sampai tidur kat luar? Mami, cepatlah. Tadi suruh cepat. Mami, Hani lapar lah. Cepat. Hana dengan Hani pakai kasut, pakai stokin. Tunggu Mama kat bawah. Dia. Dia. Bangunlah. Bangun. Dah. I dah tak boleh take it. You nak kena kerja juga. You dah lama tak kerja. You nak malas tau. You kejut I pagi-pagi setakat nak cakap ni je. You jangan lupa. Hutang-hutang kita semua ada settle tau dengan insurans I. Sekarang you kena dengar cakap I. Semalam Mel dengan Brian dah cakap kan yang dia nak apa? Part-time IT specialist. I nak you call Brian, I nak you offer diri you. Takkan IT specialist je. Berapa dah boleh offer I? I tak kisahlah berapa pun yang diorang nak offer. Yang penting you kena kerja. Dengar tak? Okey. Jangan lupa tau. Ya.
Nanti bila you jumpa Brian, you pandai-pandai cover I tak nak diorang tahu lah kita tengah desperate. Dengar tak? Ya, I tahu. Pergi dulu. B. Ada. You ingat pesan I? Jangan pakai credit card. Itu untuk emergency je. Ya. Dengar tak? Ya, dengarlah. I pergi dulu. Tapi jangan lupa tau. Pandai-pandai cover up. Ya, B, I tahu. Balikkan rasa cinta, baik-baik saja. Balikkan rasa cinta, baik-baik saja. Macam biasa juga. Hari ni lorang mau makan apa? Mau minum apa? Order je. Serius. Hari ni Eddie belanja. Khalid. Lama tak nampak. Macam? Aku. Okey lah, macam biasa juga. Kau dah order belum? Kau nak makan apa? Order je. Eddie belanja lah. Lain macam je kau. Semalam menang besar apa? Biasa. Ni confirm Toto. Kau ni ketinggalan zaman lah. Toto tu old school. Okey, kalau tak Toto, Wadi. Kau pernah dengar online gambling tak? Tak pernah. Apa? Kau kalau dah sangkut sekali, dia punya masuk dahsyat. Macam, mau try ke apa? Okey. Kalau pasal duit, aku on. I don't have a problem. Why are we here? Why are you always forcing me to do things that I hate? You do have a problem, Hira. Huh? Big attitude problem. Mami dah tak tahu apa lagi nak cakap dengan Hira. Degil. Biadab. I degil and biadab because I cannot stand you. Hello? Mel, Brian, please meet your 2 o'clock appointment. Puan Aslina dan anaknya Zahira. Hi. Nama saya Aslina Hassan. Saya baru je 3 bulan balik ke Singapura. Selepas lebih 16 tahun menetap di Jepun. Okey. Jadi anak puan dilahirkan di sana ke? Ya. Zahira Aimi Ito, umur dia 14 tahun. Dia dilahirkan dan dibesarkan di Kyoto. So what made you come back to Singapore, Puan Aslina? Selepas 3 bulan saya bercerai dengan Daddy Hira, saya mengambil keputusan untuk kembali ke Singapura. Dari awal lagi Zahira memang membantah keputusan saya. Dia memberontak. I don't want to go, Daddy. I don't want to go Singapore. Aslinaさんは私はあなたを恋ます。京都を放置しないでください。してください。You broke my heart, Ito. And I cannot bear to look at you anymore. Maafkan aku, Aslina. I know you want to punish me for the mistakes I made. But I cannot bear to see my daughter suffer too. Tidak. Zahira akan lebih menderita kalau hidup dengan Daddy macam kau. Jalan, Zahira. Daddy. Jalan, Zahira. Cepat. Jalan, nak aku cakap jalan. Zahira. Daddy. Cepat. Daddy. Zahira. Daddy. Zahira. Cepat. Zahira.
Daddy will always love you. Zahira tak dapat sesuaikan diri di Singapura. Dia lebih suka menyendiri di sekolah. Saya memang ajar dia bahasa Melayu sejak kecil lagi. Dan Zahira faham. Tapi dia tak berapa fasih. Ini yang menambah lagi masalah di sekolah. Awak buat apa kat sini? Semua murid kena turun kantin semasa recess. Stop damaging school property ya. Apa? Pasal ni lah Zahira kena kantung sekolah. Saya dah tak tahu apa lagi nak buat dengan dia. Puan Aslina, apa kata Puan ikut saya pergi berjabat sekejap? Okey. Okey, terima kasih. Zahira Aimi Itu. It's a little Malay, a little Japanese. It's a very pretty name. I'm Japanese, not Malay. I can sense your anger, Zahira. You want to tell me Kenapa you marah? You know, sometimes it's good to let out your anger and talk to somebody about it. It'll make you feel so much better. That poor girl just misses her daddy so much. And she's really homesick. Yelah, tapi Zahira pun kena belajar kawal emosi dia, sayang. Yeah, she's a miserable girl, which is why she's selalu marah. And Aslina's quite a bitter woman too. Yeah. Sorry mengganggu. Aku cuma nak invite korang for my baby shower. Wah. Korang datang tau. Any special requests for the baby? Tak payah susah-susah lah. Yang penting korang datang. Okey, aku belikan kau satu goni susu. Sama macam Andy lah. Is Andy coming to the baby shower? Yep. Great. I've been meaning to ask him about doing some advertising for Sinar Kasih. Kita pergi nak celebrate baby kat dalam perut Syasha ni. You dengan Andy nak bawa bisnes pula. I dan Andy lelaki. Yang si laki ni, dah bangun pagi-pagi, tak tahu mana pergi dan merayap. Yang si perempuan ni pula, matahari sejengkak kat kepala. Tak bangun-bangun, tak keluar daripada bilik. Tak apa yang dia buat kat bilik dia pun tak tahu. Apa yang awak membebel pagi-pagi buta ni, Ma? Ha? Budak happy tu mungkin masih ikut waktu Shanghai lagi. Awak cakap apa ni? Shanghai dengan Singapura tak ada beza masa dia lah. Sama je. Tak ada? Alah, tak apalah. Dia kan semalam naik kapal terbang. Shanghai ke Singapura ni jauh. Penatlah tu. Saya perhati je daripada ujung mata saya. Saya tengok awak bukan main happy lagi dah dapat menantu. Nama dia pun happy juga. Masa Brian tu dulu bukan main lagi awak. Sebut nama dia pun awak tak suka. Awak naik hantu. Tak berkenan. Kan saya dah katakan dari dulu lagi. Saya ni allergic Mat Saleh. Saya tak suka penjajah. Mat Bon, Zorro, itu semualah tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fir, kau ni pagi-pagi dah merayap. Kau ke mana? Fir kena report HR office, Abah. Nak kena settle handover paperwork dengan HR Shanghai tu. Mak. Mak dah makan, Mak? Ayam dah berkokok. Itik masih bertelur kat dalam bilik lagi. Kau tahu tak? Awak ni. Good afternoon, Apa, Ama. Awak tengok tu, Ma. Dia dah bangun lah. Dah tukar pakaian pun. Leling, you ready? Yes, Fifi. I call my China friend. She waiting now. Fir, kau nak bawa dia ke mana?
Fir nak hantar dia pergi rumah kawan dia, bah. Dia nak tinggal sebilik dengan kawan China dia. Thank you, Appa, Amma. Let the happy sleeper here. Okey. Lain kali datang lagi ya. Bah, Mak. Kita jalan dulu Nanti. Fir. Nanti deh. Kau ni tahu ke mana kawan China dia tinggal? Tempat tu selamat ke tidak? Kau jangan taruh dia kat tempat yang tak senonoh pula. Ish, Abah ni. Takkanlah Fir nak buat macam tu. Abah is asking whether your friend place is good or not. Very good. Darling, last time I always follow Mak, go Geylang. But we go Pasar Geylang. Pasar? Wet market. I never been to this part of Geylang before. This Geylang very good. It's like small China. Darling, are you sure this place is safe? Yes, very safe. So you stay with your friends? One room? Yes, the house is very big. Many room. Happy and friend share one room. Fifi, I think it's there. Yes lah! Masuk. Alin. Hello, Di. Aku dengar. Oi, betul lah apa kau cakap. Hari ni aku back first time. Aku masuk tu $100. $100? Kau biar betul, Lin. Takkan $100 je. Relax lah. Sekarang ni kau main kecil-kecil dulu. Lagipun kredit aku dalam akaun ni sikit je, bro. Kredit kad kau mana? Pakai kredit kad lah, Lin. Boleh main besar, masuk pun besar. Mari ke rasa cinta, baik-baik saja. Mari ke rasa cinta, baik-baik saja. Indahnya, bila hati gembira. Hey semua, marilah ikut saya. Mari ke rasa cinta, baik-baik saja. Call asking about Sinar Kasih. Really? Yeah, they might want to come down and interview you. Wow, that's great. Yeah, and looking at Sinar Kasih being international. Korang dua asyik berbual pasal bisnes je lah. Mari sini, come. Let's go. All right. Syah, kau sebenarnya salah tau. Kita tak berbual pasal bisnes. Kita berbual pasal kau tadi. Pasal aku? Pasal apa? Kita sebenarnya risau kalau lepas kau bersalin, kau tak kurus-kurus. Kau maintain dia macam ni. Honestly, you're beautiful whatever size you are, Shah. Don't worry about that. But Mel, we need to do some renovations. Kita kena besarkan counter untuk Shasha. Okay, Mel, jangan ketawa lebih. Nanti kau punya term pregnant, macam gini ke macam gini nanti jadi. Aku boleh bayangkan kalau Mel mengandung, confirm macam panda. Cute apa panda? Aku suka tau. Cute lah panda kan. Tapi kalau kau jadi panda, aku tak tahu kalau cute ke tak. No, I won't let you turn into a panda, Cassie. Habis kalau I mengandung nanti, tak boleh gemuk You tak akan mengandung? Kenapa pula I tak akan mengandung? 'Cause we're not having a kid.
We're not. Siapa nak kek? Aku. Okay guys, kita gather-gather kan? Kita potong kek. Mel, Ryan, kita makan kek. This is a good one. All right, that's gotta stop. Mel, can you please tell me what's wrong? Tak ada apa-apa. For goodness sakes, look, we're both counselors. Jangan bilang ay tak kita apa-apa. Obviously something's bothering you. Apa you cakap kat rumah Syasha tadi? You cakap I tak akan mengandung. Asal you cakap macam itu? Sebab I tak mahu you pregnant. Tapi I nak. I nak kita ada anak sama-sama. I'm sorry, but I tak nak. Sekarang baru you cakap you tak nak. You tak pernah tanya. Habis you pun tak pernah tanya whether I nak ada anak ke, I tak nak ada anak ke. You buat keputusan sendiri je. I'm sorry, it's Megan. I have to take this. Look, why don't we talk about this whole baby thing another time? When we're less tense. You jawab Megan punya call kat sini je boleh tak? I nak cakap hi kat dia. I'll tell her you say hi. Hello, sweetheart. Daddy, what took you so long? Oh, I was on a house phone with a client. I'm sorry, sweetheart. I had a bad day at school today. Oh no, what happened? Hi, Megan. How are you? Hi. I'm sorry. Can you give me a second, okay? Please. I need some alone time with Megan. Senyum. Panasnya. Zahira tu bahan kan. Oi. Kau besar ni ya, duduk seorang-seorang. Kau anti sosial Ha? Babe, kau tengok makeup dia, babe. Aku tak reti lah perempuan pakai macam gini. Kau tak rimas lah dengan ni bulu-bulu kau ni. Ni fashion apa ni? Panda betul lah eyeliner kau. Go away. Perempuan ni. Hai dia ni. Budak kecil. Kau tak pernah step sangat dah Bukannya aku tak tahu yang kau pindah balik kat sini pun pasal mak bapak kau dah cerai. Kau besar. Zahira! Zahira, dah kenapa ni? Asyik nak bergaduh dengan orang aja. Apa hal ni, Wani? Kenapa gaduh sama tamu kita? Dia lah Papa. Tolak orang dulu. Not my fault. She started it. Shut up. Hira dah salah masih nak argue lagi. I hate you.
Syira! Betul, Fir. Masa kau berangkat pergi Shanghai, aku dengan Faiz siap betting je. Berapa lama kau boleh bertahan kat sana. Oh, korang dalam diam-diam minta aku give up Ish, tak adalah macam itu, Fir. Cuma aku terperanjat lah. Kau boleh tahan duduk kat Shanghai tu selama 3 tahun. Kenapa pula tak boleh? Shanghai tu bandar besar, kau tahu tak? Moden. Orang-orang dia pun peramah. Kau dah sangkut dengan orang sana ke apa? Allah, Mak. Abang Fir kita dah sangkut dengan Amoy China ke apa? Selagi Zahira tak campur dengan orang lain, selagi itu dia akan rasa macam orang asing. Well, that's exactly what Aslina feels too. Tapi bukan itu yang Zahira perlukan, kasi? Maksud you? Maksud I, Aslina perlu fikirkan Zahira's feelings too. Tak boleh just paksa Zahira. Puan Aslina? Maybe dia nak reschedule her appointment. Hello, Puan. Sabar, Puan. Buat bertenang. Okey. It's Zahira. Dia lari rumah. Mari kita rasa cinta, baik-baik saja. Mari kita rasa cinta, baik-baik saja. Balik je daripada majlis barbecue saudara saya, Zahira terus kunci dirinya dalam bilik. Saya tak sedar dia keluar rumah. Saya tak tahu dia pergi mana. Mel, tolonglah Mel. Saya risau sangat-sangat. Zahira tak kenal sesiapa pun kat sini, Mel. Have you reported it to the police? Well, you still have her passport safe with you, so you don't have to worry that she's left the country. Tapi saya cadangkan lepas 24 jam, kalau dia masih belum balik juga, Puan baik buat laporan polis. Meanwhile, you need to go through her stuff and look for clues. Kalau boleh, you make a list. Kat mana dia suka pergi, apa dia buat. All these details are going to help us find her. Message siapa? Andy, anak bilang dia pasal Zahira, suruh dia standby. Mana tahu jadi polis kes. Are you sure that's necessary? Sayang, Andy kan publicity narkasih. Kalau ada klien kita ada polis kes, I kena bilang dia. You're right. It's been a long day. Jangan lupa tak malam ni dinner kat rumah Mak. Can we skip that, please? Sayang, kan minggu lepas Khalid dengan Kak Liz dah sini-sini kita. Cakap kita sibuk sangat sampai tak ada time nak jumpa Mak dengan Abah. Takkan nak skip lagi? Lagipun you yang bilang I kan, you terasa Abah tak suka you. Jadi you ambil Chani lah, pergi ambil hati dia. Okey? Dah 1 minggu kan I suruh call Brian, tanya pasal kerja. Buat bodoh je. Yelah, I tahu. I tanyalah. Apa? I dah tak boleh tunggu-tunggu lagi. I nak you tanya malam ni juga. Kak, saya budak-budak tak makan sama? Diorang dah makan banyak dah kat rumah nenek diorang tadi. Brian, kau ada cakap sikit hari yang kau tengah cari part-time IT specialist kan? Yeah, we're still looking. Because of this, my kerja jadi makin banyak. Sebab tu, aku kesian tau tengok kau. Okay, Brian, macam ni lah. Apa kata kalau aku tolong kau? Of course. You know somebody? That somebody tu akulah. Okay, macam ni. Apa kata kalau aku part-time dengan kau? Elliot, yang kau nak kerja part-time dengan Brian ni, kenapa? Habis kerja full-time kau tu macam mana? Kerja full time macam biasa, Abah. Cuma malam kan Abang Khalid boleh tolong kat office Brian. Abang tak penat ke nanti? Mel. Sejak aku naik pangkat,
Aku tak payah buat apa-apa, tahu tak? Semua staf aku yang buat. Aku sekadar tengok-tengok, supervise je. Itu je. Apa yang busy sangat? Khalid, it's settled. You're hired. Dia dapat kerja. Dia dapat kerja. Anak. Why? Why does it have to be me? Hana, Hani, sini. Duduk sana. Perkara kecil je lah, sayang. Hana tak sengaja. They shouldn't be fighting at the dinner table in the first place. They are kids, sayang. Yes, and that's exactly why I can't imagine us having any. Maksud you? The tantrums, the mood swings, the cries. Look, I'm too old to be dealing with all this. Dengan Megan, you boleh pula. Jangan bebitkan Megan, please. Look, with or without Megan around, I tak nak anak lagi. Hey! Kenapa tak nak anak? Hah? Bukan tak nak anak, Abah. Cuma Mel dengan Brian kita nak tunggu lagi 1-2 tahun je. Right? Yeah. Well, it's good that you filed this report. Now the police can help us comb the entire city for Zahira. Saya cuma kasih polis gambar dia je. Sekejap. I baru call Andy. Dia dah on the way. Okay. You really need to calm down, Ponaslina. Try to remember, where does Zahira spend her free time? Zahira suka makan di mana? Apa hobi dia selain melukis? All this will help us find her. Saya betul-betul tak tahu. Fifi thank you for this class bahasa. No need to thank me lah, Laling. I really want you to pandai cakap Melayu. You must study hard, okay? Yes, Happy will pandai one day. So when Happy pandai already? Nak kahwin. It's late. Let's go, okay? But Happy home no milk. Fifi buy milk for Happy, okay? Okay. Fifi go and buy, okay? Happy, tunggu. Wait here. I say what? Tunggu, okay?喂，你在哪儿？是啊，我的菲比好可爱，她刚才还帮我付了马来课程的学费呢。是啊，她超可爱的。是啊，是啊。对对对，我的菲比长得很帅呢。对。Hello。What's up? Garu-garu sah. Yang penting kerjasama. What's up? Biar bertengkar. Asal jangan lari atau buat selambat. Jalan hidup yang berbeza. Lain resepi tak erti hilang selera. Kita berpimpin tangan untuk suatu yang bermakna. Artinya keluarga yang pertama saja. Pertama saja. Yang pertama saja di hatiku. Tiada siapa yang boleh jaga. Yang boleh jaga keluargaku seperti aku dan kamu. Indahnya, oh indahnya. Bila hati gembira. Hey semua, marilah ikut saya. Kembali ke rasa cinta.